Latih kendiri 1.2C. Jadual di, di sebelah menunjukkan rintangan bagi seutas dawai yang berubah dengan kerata rentas jejari. So, dekat sini kita ada rintangan. Okey, berubah dengan kerata rentas jejari. Okey, tentukan sama ada rintangan R dawai berubah secara songsang dengan J kuasa 2. Okey, dia nak tentukan so R berubah secara songsang dengan jejari. 1 per jejari kuasa 2. So, dekat sini kita cari nilai K dia lah. Okey, so kita cari nilai K R sama dengan K per J kuasa 2. Ataupun K sama dengan, yang ni kita darabkan lah. Okey, maksudnya R darab dengan J kuasa 2. 2. Okey, so ni ialah J, yang ni ialah R. So kita cari K dia. Okey, so cik, cikgu cari K yang pertama. Maksudnya K sama dengan 1 darab dengan J jari 1.2 kuasa kuasa 2. So kita dapat 1.2 kuasa 2. Okey, kita akan dapat satu 1.44. empat empat satu empat empat ni untuk yang pertama lah. Okey, yang kedua so kita tengok k okay, sama dengan empat darab dengan 0.6 kuasa kuasa dua so 0.6 kuasa dua okey darab dengan empat so kita dapat jawapan satu point satu empat 1.44. Okey, bila semua sekali uh, jawapan dia 1.44 bermakna uh, soalan ni dia nak kita tentukan. So, kita jawab ya. Yeah. Okey, ya yeah, eh. Ya. Yeah. Okey, R berubah secara songsang dengan uh, 1 per J kuasa 2. Ataupun kalau dalam bentuk persamaan, R sama dengan J kuasa J kuasa 2. Okey, settle soalan 1A. Okey, untuk soalan B, hitung jejari dawai. So, kita nak cari J. Dalam milimeter, kalau rintangan dia 20, 25. So, kita masuk dalam persamaan ni lah. Senang. So, rintangan dia 25. Okey, sama dengan 1.44 bahagi dengan J kuasa 2. Yang ini buat naik atas lah. J kuasa 2 sama dengan 1.44 bahagi dengan 25. So, kita akan dapat 1.44 bahagi dengan 25. So, pelajar akan dapat 0.0576. J kuasa 2 sama dengan 0.0576. So, kalau kita nak cari jejari dia, kuasa 2 bagi sebelah jadi punca lah. 0,576. So, kita just tekan kalkulator je. Punca jawapan kita tadi. Ok, so kita akan dapat 0.24 mm. 0.24 mm. Ok, settle soalan yang pertama. Bilangan kubus B yang dihasilkan daripada sejumlah kuantiti logam yang tetap berubah secara songsang. Okey, main point dia berubah secara songsang dengan kuasa tiga sisi je P. Maksudnya B berubah secara songsang maksudnya 1 per kuasa tiga sisinya P. Maksudnya P kuasa tiga lah. Okey. Jika B 16, Uh, P1.5 hitung nilai P apabila B250. Okey, first kali kita cari yang ni dulu. Okey, so kita tukar dia kepada persamaan. B sama dengan K per P kuasa 3. Pelajar take note, eh, bila soalan ubahan, dia kena cari K dulu. So, yang ni darab silang lah. So, K sama dengan B darab dengan P kuasa 3. So, B dia berapa? 16. P dia berapa? 1.5 kuasa kuasa 3. So pelajar just tekan kalkulator. 1.5 kuasa 3 dulu eh. So 1.5 kuasa 3. So dekat sini kita ada kuasa 3 dekat sini. Okey, so kita dapat 3.375 Darab dengan 16. So, pelajar akan dapat K dia 54. Okey, so bila dapat K54, K masukkan dalam persamaan ni. So kita akan dapat B sama dengan 54 per B kuasa 3. Okey, untuk soalan seterusnya, hitung nilai P apabila uh, B250. So kita just ganti je lah. Dia nak cari nilai P, yang ni buat atas lah. So, P kuasa 3 sama dengan 54 bahagi dengan B. So, B dia 250. So, P sama dengan punca kuasa 3. So, yang ni kita tekan kalkulator je lah. Ok, 54 bahagi dengan 250. So, kita akan dapat 0.216. 0.216. Ok, punca kuasa shift. Ok, punca kuasa 3. 0.2156. So, kita akan dapat 0.06. So, P sama dengan 0.6. Okey, settle soalan yang kedua. Okey, kita pergi kepada soalan yang ketiga. Okey, soalan yang ketiga. Bilangan ayunan A, satu bandung ringkas berubah secara songsang. So, A berubah secara songsang. Mesti satu perlah punca kuasa 2 panjang bandul p punca kuasa 2 p okey dalam suatu tempoh yang tetap okey diberi bahawa bilangan ayunan dia so ayunan ni a ni 9 dan panjang bandul okey p panjang bandul ni 36 okey hitung panjang bandul ringkas jika bilangan ayunan 15. Okey, first kali kita tengok maklumat yang pertama dulu dia bagi pada kita dekat sini. Okey, kita cari K dulu. So, jadikan dia persamaan. A sama dengan K per dengan B. So, gantikan A ni 9. Punca kuasa 36 ialah 6 lah. So, 6 darab dengan 9. So, K sama dengan 9 darab dengan 6. Okey, so kita akan dapat 50, 54 ke sini. So kita dah dapat K ni masuk dalam persamaan semula ya. Eh? Okey, masuk dekat persamaan atas. So A sama dengan 54 bahagi dengan set P. Okey, soalan seterusnya hitung panjang bandul. Kita nak cari A lah panjang bandul. Panjang bandul. Okey, sekejap. Ayunan A panjang bandul tepi okey apabila bilangan ayunan 15 so 15 sampai dengan 54 punca kuasa p so yang ni kita tukarlah punca kuasa p sama dengan 54 bahagi dengan 15 so 54 bahagi dengan 15 pelajar akan dapat 3.6 so punca kuasa p 3.6 So kalau nak cari P sahaja, so punca kuasa box datang sini, dia akan jadi kuasa 2. Eh? 3.6 kuasa 2, ni point kat sini. So pelajar akan dapat 3.6 kuasa, kuasa 2. So 12.96, senang je soalan ni. 6, ok settle soalan yang ketiga.